Hai semua, apa khabar? Assalamualaikum. Kita berjumpa kembali ke video baru saya, iaitu satu resepi yang manis, iaitu Black Rose Coconut Candy. Dia berbuat daripada kelapa. Bahan-bahannya sangat simple, senang. Jom kita tengok bahan-bahan dia dulu. Hari ni Kak Rose nak buat Black Rose Coconut Candy. Bahan-bahan yang diperlukan: 1 tin susu pekat berwarna hitam, 2 cawan gula, 2 biji kelapa parut, 4 kuntung bunga ros. Pertama, kita kena goreng kelapa ni, hilangkan dia punya air. Kelapa ni kita kena goreng dengan api yang perlahan sehingga kuning-kuningan. Kelapa dah goreng. Kelapa dia kena derai macam ni. Agak kekuningan sikit-sikit dah mencukupi. Masukkan 2 cawan gula. Masukkan 2 cawan air. Kita perlu tunggu gula ni cair sehingga dia mendidih, melekat sedikit. Nanti dah siap. Kita kena masukkan bahan yang kedua. Nanti Kak Rose tunjukkan ya. Gula dah masak. Dia kena lekat macam ni. Kira dah okey. Kita boleh masukkan susu pekat. Perlahankan api. Masukkan 1 tin susu pekat. Kacau sebati. Pekat tengah menggelegak. Masukkan warna hitam, black color sedikit. Masukkan kelapa yang kita goreng tadi. 2 biji tu masukkan semua ke dalam susu pekat. Masukkan bunga ros. Kita perlu masak sehingga ada air. Nampak ni ada air. Dia kena pekat. Air dia masih bau. Dia belum pekat lagi. Kita kena tunggu. Dia kena pekat betul-betul. Tak ada air langsung. Dia agak kering. Baru kita keluarkan. Coconut ni mula pekat. Dia mula kering. Kita tak boleh biarkan dia macam tu. Kita kena kacau dia. Kalau kita biarkan nanti dia garing sangat. Air pun dah kurang. Potong baking paper bulat, masukkan dalam aduan ini. Black Rose Coconut Candy dah pekat. Okey, macam ni dah kira dah siap. Kita masukkan dalam aduan yang kita tadi. Rasa dia dengan bunga ros dengan bercampur dengan coconut, dia lain Dia terbaik, rasa dia memang terbaik. Mesti semua orang cuba ya resepi ni. Sekejap lagi kita ratakan. Dia perlu ratakan. Ratakan semua sama rata.
Ambil sedikit baking paper, kita ratakan dia. Rasa dia memang terbaik kawan-kawan. Yang kita selalu makan tu coconut candy yang merah kan. Yang ni bercampur dengan bunga ros, warna pun lain. Mesti kena cuba ya. Dia akan keras. Letakkan bunga ros di atas coconut, black rose coconut candy ya. Kita letakkan dulu macam ni. Nanti kita potong. Bagi dia keras dulu. Black rose coconut candy dah siap. Rupa dia pun cantik. Sekarang Kak Ros nak potong. Selepas kita buat tadi, masak tadi, tak perlu simpan peti ais. Kita simpan dalam 40 minit atau setengah jam pun dia dah keras. Okey. Dah siap black rose coconut candy. Manisan yang unik yang Kak Ros ciptakan sendiri. Selalunya coconut candy ni selalu buat dengan merah, yang biasa susu kelapa dengan susu pekat. Tapi Kak Ros buat sendiri, ciptakan, addkan satu bahan iaitu bunga ros ke dalam black rose coconut candy ni. Rasa dia memang unik dan lain guys. Kak Ros test Mesti cuba ya, semua memang lain. Warna dia pun bukan merah. Kak Ros bubur warna hitam. Dengan adanya ke dalam tu ada warna bunga ros. Bunga ros yang original Kak Ros ada buat something yang lain. Semua mesti cuba ya. Saya mengharap yang menonton video saya suka dengan title Black Rose Coconut Candy. Dan terima kasih sangat-sangat menonton video saya. Support saya, subscribe channel saya, like. Kalau suka sangat, share resipi baru saya kepada kawan-kawan semua. Harap subscribe dan jangan lupa tekan loceng ya. Nanti kita jumpa dengan video yang baru-baru dan istimewa. Bye guys.